Today, the media is under the spotlight. Ada apa-apa tak? Okay, saya nak tunjuk berita ini. Front page in the top. Underwater. Wah, ini macam Pulau Pinang. And Kedah, heavy downpours, four states. Several Penang rivers will crash. Where is this place? You read the headlines, where is this place? Arnold, where is this place? I don't know, we already for 2 days. If you are a reader, where is this place? Nothing stated, where is this place? But impression given exists that this is in Penang. This is not in Penang. This is in Greek. Now why do I say this in Greek? Because NST say this is in Greek. Where's NST? NST. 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 Can we hold two par NST? Janganlah macam ni. Satu bersatu lah. Hold two. Ah, this one. You see? NST says this is in Greek. Greek is Highlands, you know. Highlands also flood. Greek Highlands also flood. They use the same photograph. Tapi ini star boleh tipu dan fitnah. Star is now worse than NST already. Congratulations. Star is now worse than NST. Look at this. This one, he says where is it? This one doesn't say, oh, Penang and Kedah. Penang's name first, you know. I think this is in Penang. Now, we don't deny that there are fresh floods. But please, don't go and give rundown Penang and say this is in Penang. And worst thing, floods have claimed 2 victims in Penang and Kedah. I was shocked to say that somebody died from floods in Penang. Is it true? Ada. How come the other papers don't have this story, only Star has? Can I ask the papers here? Ada lah. Ada orang mati kerana banjir di Pulau Pinang. Tak ada kan? Tapi yang dia sebut ialah orang mati di Pulau Pinang. Plus, I claim 2 lives, 2 victims in Penang and Kedah. This is a very terrible lie. You know? How can Star go down to this level? People never die because of flood. Star says he died before of flood. No more standards, man. No more morality. Immoral. A liar. Even NST don't lie like this. NST a big liar also lah. But now apparently Star is a bigger liar. And then apparently he says that, oh, the one who died in the flood is from pride. Professor so angry, you know. Huh? How come people die of flood in pride? He doesn't know one. Can I pass this to YB Pihupo to explain who is the person who died and it is not from flood? Please. Come. CM and all the press members, good afternoon. Now, we received, you see, when we saw this report in Star today, we didn't do investigation. My department, the press department, went to investigate, and this is the laporan which we get from two sources. One is from the OMBA, the Web Health Operation. They have started with the Mangsa Jatuh Sungai. Then, in our investigation, it shows very clearly that the Mangsa is 42 years old. The alamat is alamat tetap 118 Laluan, Buntung Jaya 16, Buntung Higa 3010100, Info Perak. Status mati meninggal dunia dalam sungai. Then, pada jam 10 o'clock on the 19th of November, terjadi satu kejadian jatuh sungai daripada atas tongkat yang bergerak di kawasan Jetty Prime. 2 orang mangsa merupakan pekerja tongkat tersebut. Dalam kejadian tersebut, seorang mangsa telah meninggal dunia kerana lemas dalam air sungai akibat arus deras dan satu lagi mangsa berjaya diselamatkan. Mangsa terselamatkan telah ditempatkan di ward khusus Brang Jaya. Hasil maklumat dari para anggota polis Pride
wajib melihat anggota bertugas. Kejadian dua orang mangsa telah jatuh dari tertongkang telah dilaporkan oleh anggota polis bantuan JT Prime bernama Encik Muhammad Hashim, handphone number 017-482-3100 dalam perbualan telefon dengan Encik Nolida, anggota balai polis Prime telah dimaklum bahawa kejadian ini berlaku pada 19 November 2016 dan laporan polis telah dibuat pada 20 November 2016. Nombor laporan adalah 006902/16 dan pada perbualan telefon pekerja kes dengan anggota polis bantuan JT Bright bernama adalah merupakan saksi utama kejadian. Laporan kapalan Gombak telah dibuat pada masa kejadian dan kerja penyelamat telah dibuat oleh Balai Bombak Pride dengan bantuan bot dan unit scuba. Laporan daripada RNI Bombak, mereka menerima laporan panggilan pada 22.47 iaitu 10.47 dan mereka telah bergerak pada 10.48. Masa sampai adalah 22.53 iaitu kata 10.53 dan tindakan dan jentera BBE Price 1K dan 9 orang termasuk penyelam EMR Emergency Rescue ada 3 orang jentera bantuan unit marine 1 pun element dan 2 anggota. Jumlah keanggotaan ada 14 anggota termasuk penyelam. Komandan operasi ada PBK 2 Asri bin Muhammad Wahab, komandan operasi kanan PK Penang DH Hazim bin Muhammad Yusof TOK Prime. Mangsa ada seorang meninggal dunia. Nama mangsa adalah Regimen Anak Lelaki Chandra Cross, umur 42. Rekasan kejadian, maklumat yang telah diterima daripada panggilan menyatakan terdapat seorang mangsa dilihat telah terjatuh daripada bot tongkang ke dalam sungai. Mangsa dilaporkan jatuh ketika bot sedang bergerak kira-kira 10 menit sebelum panggilan membuat panggilan kecemasan. Mangsa dilihat cuba menyelamat diri sebelum dihilang di bawah arus sungai. Tindakan yang sedang dilakukan setelah membuat pencarian di sekitar lokasi dengan gunakan grabbing iron, pasukan bomba telah menemui mangsa di dasar sungai pada jam 20:09 iaitu kata lebih kurang 12:39. Mangsa dibawa ke jeti berhampiran dan disahkan telah meninggal dunia dan surat kepada pihak polis untuk ambil tindakan. Pada masa itu memang tidak ada banjir dan mereka adalah dapat tongkang bot itu tidak banjir. Dan pada masa itu di negeri Pulau Pinang tidak banjir kerana hujan hanya turun pada 12 lebih dan hanya bersatu setengah banjir telah dilaporkan. Ini telah siasat. Dan ini kan selepas siasat, ini adalah nama-nama yang saya namakan adalah orang-orang menjadi saksi bahawa tidak ada sesiapa yang telah mati kerana banjir di negeri Pulau Pinang. Masa itu belum hujan lagi kan? Belum. So saya harap star boleh tarik balik dan minta maaf. Saya minta star tarik balik dan minta maaf. Ya, saya dapat apa ini laporan pagi ada seorang yang meninggal dunia akibat banjir. Tetapi apabila kita dapat apa ini laporan polis, memang kita mengetahui bahawa seorang yang nama Chandra Anandlakitos telah mati selepas dia naik kisongkang dan mungkin dia jatuh dalam sungai Prai. Dia mati apa ini lepas. So, jadi, dan saya pun mengatakan bahawa dapat saya juga dapat apa ini maklumat daripada JKK di Prai. Dia bukan dari kawasan Prai. So, kalau dia ada kawasan Prai, mungkin mereka tahu lah. Mungkin dia daripada Ipoh kan? Untuk kawasan Putong Ipoh. Jadi, saya rasa memang Prai ini memang satu kawasan banjir. Tapi semalam saya buat lawatan. Apabila saya buat lawatan di kawasan Price semalam pun,
saya belum pernah dengar cerita ini, dan saya rasa pagi pukul 9:10 saya rasa telah ini memang tak ada banjir lah, air berseluruh. So, jadi ini satu satu laporan yang langsung tidak ada kebenaran, palsu. Mana boleh satu surat khabar yang dilabelkan People's Paper mengatakan satu yang palsu, yang tidak betul. So, jadilah saya rasa minta diorang minta maaf dan tarik balik pernyataan bahawa seorang apa ini meninggal dunia akibat apa ini banjir di kawasan Pride ataupun Sungai Pride. Terima kasih. And this is on the front page, you know. So that is make sure that you apologize and tarik balik, apologize, you draw on the front page of the Star. Okay, ada apa-apa soalan?